Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, berjumpa kita lagi untuk video yang seterusnya iaitu subtopik pengawalan siri yang ketiga. Okey, so masih lagi dalam subtopik yang terakhirlah untuk bab yang pertama pengurusan di mana kalau kata yang siri pertama dan yang kedua kita dah melihat definisi pengawalan dan juga kepentingan. Kemudian siri yang kedua kita dah melihat jenis kawalan So hari ini kita akan fokuskan kepada proses kawalan. Okey, so objektif dia diharapkan pelajar dapat menjelaskan okey proses kawalan iaitu menetapkan standard, mengukur pencapaian, membandingkan pencapaian dengan standard dan juga membuat langkah perbetulan. Okey, so kat sini dia ada empat proses pengawalan. Okey, iaitu kalau boleh tengok kat sini, okey dia ada menetapkan standard, dia dah mengukur pencapaian, membandingkan pencapaian dengan standard dan juga membuat langkah pembetulan. Okey, so kita akan melihatlah satu persatu. Okey, ini uh, dia punya mind map lah untuk proses pengawalan. Okey, so seperti biasa bila proses tolong ikut urutan dengan betul dan pastikan faktanya tepat berdasarkan sukatan. Okey, kita pergi yang pertama iaitu menetapkan standard. Apa yang dimaksudkan dengan standard ialah okey, standard ni merujuk kepada Tahap prestasi yang diharapkan okay, Untuk sesuatu matlamat okay, ha, Standard merujuk pada tahap prestasi Sesuatu yang kita inginkan Sesuatu yang kata, ditetapkan oleh pihak pengurusan Apa yang kita nak capai okay, Standard boleh jadi dalam input ataupun standard output Standard input merujuk kepada prestasi kerja individu Standard output merujuk kepada standard kuantiti Kualiti kos atau masa Seperti yang kita diharapkan Sebagai contoh Syarikat ABM merancang untuk menjual 2 juta produk setahun dan dijual dengan harga RM10 ringgit seunit. Okay, syarikat berharap untuk mendapat hasil sebanyak 20 juta. Okey, 20 juta. Ini objektif dia. So, ini maknanya yang pertama dia menetapkan standard. Dia tetapkan standard. Okey, so dia nak rancang nak jual 2 juta dengan harga RM10 dan keuntungannya ialah 20 juta. So, ini standard yang telah ditetapkan. Ini proses yang pertama. Kita pergi proses yang kedua iaitu okay, mengukur pencapaian. Okay, ini proses yang kedua di mana kita akan ukur prestasi sebenar okay, perasaanan perancangan. Okay, tujuan pengukuran adalah untuk mengukur dengan tepat prestasi hasil ataupun standard output yang dihasilkan oleh prestasi yang telah dihasilkan oleh syarikat dan juga prestasi kerja. Okay, so, mengukur pencapaian ini kita akan nilai lah prestasi sebenar yang telah kita perolehi. Contoh dia, hasil jualan syarikat FBI adalah sebanyak 18 juta. Okey, dengan jualan sebanyak 2 juta produk. Ini menunjukkan matlamat untuk menjual produk sebanyak 2 juta tercapai, tetapi syarikat hanya mendapat hasil jualan sebanyak 18 juta iaitu 2 juta di bawah target. Hmm, Okey, so kat sini dia punya laporan pencapaian yang telah dilakukan. Okey, so dia berjaya menjual dengan 18 juta dan 2 juta produk. Okey, yang ketiga ialah membandingkan pencapaian dengan standard. Okey, yang pertama tadi kita dah setkan apa standard tadi. Contoh dia, syarikat BI tadi dia mensasarkan untuk menjual ha, 2 juta dengan harga RM10 dan jumlah keuntungan dia ialah ataupun jumlah jualannya ialah 20 juta. Kemudian step yang kedua tadi, uh, ha, iaitu yang kedua tadi ialah mengukur pencapaian. Okey, so berdasarkan pencapaian dia, dia dah jual 18 juta. Okey, ha, dengan produk dia 2 juta yang berjaya dijual. Okey, so sekarang kita akan membandingkan. Okey, kita akan bandingkan apa? Bandingkan prestasi sebenar yang kedua tadi. Okey, yang telah diukur dengan standard yang dirancang. Okey, so kita bandingkan dua dan juga satu. Ha, bandingkan apa yang kita peroleh dengan apa yang telah kita tetapkan. Okey, kalau contoh kita ambil daripada kes dia tadi. Aa, kalau kata yang pertama tadi, standard dia, dia nak jual, uh, keluarkan jual 2 juta. Harga dia RM10 seunit dan jumlah dia ialah 20 juta. Ini standard yang telah ditetapkan. Okey, tapi aa, dari segi pencapaian, yang mengukur pencapaian, so dia jual, dia dapat 18 juta. Okey, tetapi 2 juta produk yang telah terjual. Okey. Ha, so kat sini walau bagaimanapun syarikat mencapai hasil jualan seperti yang diharapkan iaitu 20 juta tidak mencapai. Syarikat hanya mencapai 18 juta. Okey, kalau kau dah rasakan buat perbandingan kat sini. So 2 juta ni tercapai cuma dari segi keuntungan dia ni berkurangan. Itu sebanyak 2 juta. Okey. So pihak pengurusan terpaksa mencari sebab lah. Kenapa perkara ini berlaku dan tindakan pembetulan haruslah dilakukan. Okey, dan persoalan akan timbul lah. Okey, berapa harga yang dijual dia tetapkan RM10 kalau jual harga RM10 dengan darab dengan 2 juta. Ni confirm dapat 20 juta. Adakah harga itu dikurangkan? Okey, ha, kenapa harga tersebut dikurangkan? Okey, adakah disebabkan persaingan ataupun produk tersebut mungkin mengalami kerosakan ataupun persaingan dia terlalu banyak. So pengurus ke dalam hal ini dia akan cuba mencari alternatif penyelesaian masalah operasi yang seterusnya. Okey ha keempat ialah membuat langkah pembetulan. Ha so kat sini kita dah kenal pasti so dia kekurangan sebanyak 2 juta. So apa perkara yang boleh menyebabkan kekurangan 2 juta tersebut? Okey mungkin disebabkan oleh pesaing contoh dia. So kat sini kita kena ambil langkah pembetulan dan kalau kata sebelum ni mungkin kita buat kaedah promosi yang biasa-biasa. Contohnya kita hantar pamplet pamflet ataupun katalog-katalog produk ke rumah-rumah contoh dia. Okey, ha so mungkin kita lakukan pembetulan, mungkin kita akan petikatkan gunakan media sosial pula contoh dia kita iklankan dekat Facebook. Okey, kita iklankan dekat Instagram dan sebagainya ataupun kita masuk app Shopee dan sebagainya untuk memastikan uh, supaya apa yang kita target 20 juta tadi tu tercapai untuk step yang seterusnya. Ini membuat langkah pembetulan. So maknanya kita dah kena pasti pada peringkat ketiga kita buat perbandingan laku kekurangan so kita kena pasti apa punca dia so yang keempat kita akan buat langkah pembetulan okey so ini berkaitan dengan proses pengawalan so dia ada empat proses iaitu menetapkan standard mengukur pencapaian membandingkan pencapaian dengan standard dan yang terakhir sekali ialah membuat langkah pembetulan okey so daripada proses ini dia pernah keluar yang pertama pada soalan tahun 2013 okey soalan dia nak nyatakan proses kawalan dalam perniagaan. Okey, so ini kata tugas dia. So, bila nyatakan, just yes, kita bagi jawapan untuk nama proses kawalan dalam perniagaan. So, jawapan dia ialah kita senaraikan. Ikut urutan, eh. so menetapkan standard atau piawan mengukur pencapaian atau menilai prestasi sebenar membanding pencapaian dan membuat langkah pembetulan atau penambahbaikan. Okey, so ini jawapan-jawapan dia dah Okey, kat Di sini dia ada atau-atau just ataupun kamu just today ini sahaja. Letakkan standard mengukur pencapaian membandingkan pencapaian dengan standard dan membuat langkah pembetulan. Tak perlu bagi ulasan sebab dia soalan dia kata nyatakan sahaja. Okey, itu soalan 2013. Kemudian ada keluar soalan tahun STPM 2017 untuk ulangan. Okey, jelaskan dua langkah pertama yang terdapat dalam proses kawalan. Okey, so dia nak dua langkah pertama. Okey so kita terangkan dua langkah pertama saja tak perlu terangkan kesemuanya sekali. So apa dua langkah yang pertama tadi? Okey so ini ya iaitu menetapkan standard dan mengukur pencapaian. So pelajar perlu terangkan step yang pertama dan juga step yang kedua saja. So satu langkah bersamaan dengan enam markah. dua satu langkah bersamaan dengan tiga markah. So kena mungkin bagilah satu fakta plus dua huraian ataupun satu fakta masukkan satu huraian definisi dan masukkan contoh ok kat sini kita boleh ambil yang tadi eh. Ya. ok kemudian dia keluar tahun kali yang ketiga ialah pada tahun 2019 so tiga kali dia keluar so, soalan dia sama juga kat sini nyatakan empat proses kawalan yang berlaku dalam sebuah organisasi ok so ini kata tugas dia nyatakan just yes, kamu tulis jawapan saja sama macam soalan 2013 tadi. Okey, ha, Kamu just tulis sahaja keempat-empat nama proses ini untuk jawapan kamu. Okey, ha, so mudah sahaja kalau kata untuk proses. Kita tanya soalan direct, nyatakan dan juga jelaskan. Ha, itu yang kebiasaannya. Belum lagi dia berikan situasi. So, ha, saya berharapkan pelajar-pelajar dapat memahami tajuk ini dengan baik dan pastikan fakta itu tepat dan susunan yang mengikut urutan yang betul. Okey, so sampai di sini saja untuk siri yang ketiga. Kita akan jumpa subtopik seterusnya untuk siri yang seterusnya. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.